Orang dah bangun untuk video. Orang buat live.
ada SQ lari yang pump jatuh kat sini. Alamak, macam-macam perangai. Orang masuk ke dalam tembak kan. Pop for you. Kenapa ya? Ambil lah. Kan best tak kan? Macam-macam perangai. Thank you.
Not yet. No. Cut it. Cut it. RM10 is RM320. 100 dan 120 lah.